55. Rasulullah hadir dalam majlis setelah wafat. Antara hadis palsu juga ialah hadis berikut. Hadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisan lil fuqara wa raqasa hatta shaqqa qamisahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadiri majlis para fuqara, orang-orang miskin dan Nabi berjoget sehingga koyak bajunya. Okey. kita dengar pun kita rasa pelik lah tak kalah Nabi macam tu berjoget ni taklah salah boleh lah berjoget tuan-tuan balik rumah joget dengan bini dua-dua orang tak ada masalah dalam bilik tapi nak joget depan-depan orang ni adakah dia layak bagi tempat kenabian ha, itu yang kita kena tanya lah yang sama jugalah bila kita sebut boleh tu boleh Tapi belum tentu boleh tu sesuai untuk kita Sama macam saya sebut pasal puha aurat tu kan Puha aurat ke tidak aurat tu Bincang isu aurat tak aurat ni Dia mesti terasing daripada isu adab Isu sopan Pengikut mazhab syafi'i Pegang antara pusat dan lutut Tapi tak ada yang datang sini Walaupun dia pegang puha lelaki tu aurat Tak ada yang datang tak pakai baju tunjuk bulu ketiak yang dah 50 hari tak tak potong ataupun 5 tahun tak potong tak ada kerana hukum hakam satu bab kesopanan maruah satu bab yang lain hmm. Okay. maka bila disebut macam ni seolah-olah macam kita kata tak sesuai dengan martabat kenabian Nabi nak berjoget dalam majlis tu Okay Allah melaknat mereka hadis palsu ini atas kepalsuan yang telah dilakukannya. Ish. Tuan-tuan, kita baca kitab hadis ni kerah bahasa ni. Kerah bahasa Ibnu Qayyim, moga Allah laknat orang yang mereka hadis ni. Kenapa? Kerana dalam bab hadis ni serius. Kita tak boleh kata bab hadis ni benda kecil 10 minit boleh selesai, tak boleh bab hadis adalah bab usul kerana agama ini selain daripada Quran dia berpegang dengan hadis kalau usul hadis dirubuhkan hadis-hadis macam ni akan diterima hadis-hadis macam ni akan jadi diterima lah kita tak boleh nak bantah pasal mungkin tak sampai pada kita tapi ada dalam dada para imam So lama-lama semua orang diberikan ruang untuk mendakwa sesuatu. Maka sebab itu ulama hadis dilawan benda ni. Daripada zaman dulu lagi. Kata Abdullah bin Mubarak, laulal isnad laqala man syaa ma Kalau tidak kerana adanya sanad, semua orang boleh cakap lah agama ni apa yang dia suka. Siapa pun boleh cakap. Hmm. Tapi tak. Nak cakap sesuatu dalam agama kena ada sanadnya. Cuma kita kena bezakan antara silap dan bohong. Tidak ada ulama sebesar mana pun dia, tidak ada ulama yang terlepas daripada kesilapan. Sebab itu Nabi memberikan ruang silap kepada mustahid dapat satu pahala. Kalau mustahid tak silap, tak ada guna hadis tu Nabi sebut. Kita tak boleh beza antara silap dan bohong. Bohong ni sengaja. Satu. Satu lagi bohong bila silap, tak nak tarik balik. Pertahankan kesilapan. Ha, yang tu bohong. Seperti mana yang disebutkan oleh Ibn Hibban dalam Muqaddimah Al-Majruhin dia. Perawi yang daif boleh jadi silap. Tapi bila dia pertahankan kesilapan yang telah terbukti betul dia silap. Orang bagi tahu dah hang silap. Dia pertahan juga. Dia akan jadi kazab. Ha, dia akan jadi kazab dia akan jadi pendusta lah sebab dia mempertahankan benda yang tak betul yang tu bahaya ha, yang tu bahaya tapi kalau sekadar dia silap kemudian bila orang bagi tahu eh betul lah memang silap dia bagi tahu saya tu silap benda ni berlaku di zaman dulu lagi Yahya bin Sa'id Al-Qattan menarik balik pandangan yang tersilap dalam hadis Ibnu Hibban menarik balik pandangan yang tersilap dalam hadis silap biasa Cuma jangan pertahankan kesilapan. Yang tu kita kena ingat sungguh-sungguh tu. Bukan syarat nak jadi alim tu tak silap. Kalau tak, kalau syarat tak silap, Nabi je lah yang tak silap ni. Yang lain semua silap. Okay? Baik.